番茄炒蛋鸡翼，蒸鸡炒菜，食饭食饭。Ki, jenenge upeng kacang. Kenyul kenyul. Kai ayam. Ini yang smart. Ya. Mantap. Tauhu alias tahu. Makan ali tu, lekah. Mantap. Muka dah betul ni dia. Ah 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 ah. Kerubuk buka, kewe. Bukan. Kami mesti kita ulah tay. Ah ah kita kita. Makan guys, selamat makan yang belum makan. Jaga kesehatan. Wortelnya di atas. Enak. Enggak enak wortelnya. Makan dulu.